Bila kamu minta, mintalah kepada Allah. Ha, yang ni tuan-tuan, kita semua tahulah. Tapi kadang bila kita baca hadis ni, guru kita duk syarah, kita rasa kadang bila kita ada musibah kan, kita ada kesusahan, kita tak nampak Allah dulu. Kita akan nampak, eh, siapa boleh bantu ni. Ha, saya pun duk teringat juga hari tu kebetulan. Masa angin tu kuat sangat. Lama dah lah. Dalam mungkin tahun lepas kan, kereta angin kuat sangat sampai terbang khemah tu. Khemah yang besi yang berat tu kena kereta kita, kemek lah pintu. Kita boleh tengok tu, eh, kita duk dalam hati yang pertama sekali, eh, nak baiki kat mana ni? Siapa boleh tolong ni? Sepatutnya Allah. Kita bila baca hadis ni, sepatutnya kita kena nampak Allah dulu. Ha, sebab tu Nabi ajar. Bila mana musibah ni, yang pertama sekali hebat tuan-tuan, Masya Allah. Nabi ajar apa? Ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lepas tu Nabi suruh kita doa. Tuan-tuan semua tahu, tak salah minta bantuan kawan, adik-beradik, tak salah. Tapi yang pertama tu, bila kita ada masalah, kita nampak siapa dulu. Ha, bila kawan kita bantu pun, itu semua daripada Allah Ta'ala.